I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain, it's never ending, it's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid, if I let go of this pain, am I complacently betrayed? There's no air left to breathe, I'm drowning, vultures are circling me. Around it I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget, my heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid, if I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget, my heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, admit that I'm afraid, if I let go of this rage, am I complicitly betrayed? My heart, my love, my life, the prize. It's hard to fight, to fight goodbye. Kali terakhir Puan bercakap dengan anak Puan Sandra. Kali terakhir pada pagi sebelum kejadian. Pagi sebelum Sabtu, kejadian. Pagi Sabtu lah sebelum kejadian. Ada jam 11:30 pagi macam tu saya kejut telefon. Kebetulan area tempat kami tinggal di Sungai Buloh tu ada krisis air kan. Jadi saya kejut dia bangun, suruh dia mandi cepat-cepat sebelum sebelum air padam. So dia bangun, kemudian saya naik atas. Saya naik atas, dia siap mandi, dia naik atas, dia nak salam-salam lah, salam-salam. Okey, saya nak pergi kan. Salam saya, dia cium-cium adik dia, main-main sekejap dengan adik dia. Lepas tu dia salam ayah dia. Ayah dia ni ayah tiri lah. So, dia dah salam ayah dia. Dia nak keluar daripada pintu bilik tu, dia patah balik. Dia tanya, "Mama, Mama ada baju long sleeve tak warna putih?" So, saya jawab tak ada. Saya cuma ada, saya cuma ada apa ni, inner warna putih saja. Dia nak tengok, saya tunjuklah. Saya ambil, saya tunjuk kat dia. Dia kata, "Tak apalah." Lepas tu saya suggest, kalau tak nak pakai ini je, kalau ini ni nampak macam tak berapa sesuai, boleh pakai dengan Mama punya stretchy less. Itulah
lagi cantik. Dia cakap, okay, tunjuklah. Saya tunjuk. Lepas tu, bolehlah ni, dia ambil. So, dia ambil. Saya rasa macam dia tak berapa... Saya sendiri rasa lah, dia tak cakap lah, dia tak suka. Tapi saya dapat rasa mungkin dia tak suka. So, saya pergi almari lama, cari baju-baju lama saya. Saya jumpa satu lagi, long sleeve warna putih. Masih elok lagi, saya bagilah dia. Dia ambil. Masa tu dia nak turun tangga dah tu. Sepupu dia pun ada lama. So, ada lagi satu baju long sleeve putih. So, dia cakap, AC tolong ambil. Saya paslah baju tu kat AC. Diorang sama-sama turun tangga. Lepas tu dah terdetik dalam hati, rasa macam anak ni nak pergi kerja. Takkan saya tak hantar kan? So, saya turun. Tak lama diorang turun tu, saya turun. Saya menyusul lah, saya turun. Nah, tengoklah diorang bersiap. Dia sempatlah make up, ambil dia. Dia kering-keringkan rambut dia. Lepas tu, bila settle-settle barang semua, adik sepupu dia tu pun dah kemas-kemas barang apa yang perlu dia nak bawa ke rehearsal petang tu. Masuk kereta, dia pun keluar daripada bilik. Sebab saya tunggu dekat ruang tamu kan, keluar daripada bilik, dia berjumpa saya. Lepas tu, dia datang mendekat lah. Dia datang mendekat, kemudian saya tanya dia, macam mana perasaan untuk performance konsert besok? Besok kan Ahad. Sepertinya dia nyanyi lagu Nuri tu. Saya tanya, macam mana persembahan untuk besok, dah ready ke belum? Perasaan macam mana kan? Dia kata, okey ni, dia boleh buat. Dia cakap, memanglah mulut-mulut tu down, dia cakap kan. Lepas konsert yang dia nyanyi lagu Stacey dengan Hakim tu, dia dapat markah rendah tu kan, dia rasa down, dia cakap. Tapi selepas dia, selepas sehari, dua hari macam tu, dia dah dapat new arrangement untuk lagu Nuri tu. Dia dah dengar, dia suka, dia bersemangat balik. So, bila saya tanya macam tu, dia jawab, okey, cuma minta tolong mama doakan lah. Cuma minta doakan kakak. Apa ni? Sebab ada menari sikit, dia cakap. So, jangan lupa step, jangan semput, supaya dia tak ni lah, dia cakap. Minta doa lah. Lepas tu, sebab ada a bit susah sikit, sebab ada kena lompat-lompat sikit lah, dia kata, dia punya dance kali ni kan. So, kita doa lah. Dah anak minta doa, kita bagilah doa. And then, saya hantar dia ke pintu keluar, pintu utama. Dia pakai kasut. Dia pakai kasut, dia bangun. Dia salam tangan saya lagi sekali. Itu Sandra ni, kebiasaan dia ni, cerita sikit. Kebiasaan dia, kalau dia salam saya, dia style dia bukan letak tangan atau dahi. Tak, itu bukan Sandra. Sandra, dia akan cium tangan saya dengan bibir, siap dengan bunyi lagi. Itu dia daripada dulu. Kalau dia nak keluar mana-mana, dia salam saya, dia mesti cium dengan bibir dia dengan bunyi. Itu Sandra. So, dia dah cium. Lepas tu, saya pun peluk dia. Cium kiri kanan pipi dia dengan dahi dia. Peluk. Tanda restu saya kat dia. Dan dia pun pergilah dengan adik sepupu dia ni. Saya bye-bye, okay mama. Kita pun cakap, kakak jaga diri baik-baik kan. And then, kebetulan kita punya pagar auto gate tu, dia tak ada kunci ni tau, remote. So, dia pesan, mama saya nak keluar ni, nanti mama tolong tutup pagar tau. Dia cakap, okay. Dia dah masuk kereta, dia bye-bye mama. Tutup pagar tau, dia cakap. Lepas tu dia pergi. Itu yang terakhir. Bye-bye mama, tutup pagar.